kita nak masak Thai steam fish with lime ataupun ikan steam masak limau Thai ya. Cara Thai. Okey, ini bahan-bahannya. Kita akan masukkan lebih kurang 1 sudu daun dan ketumbar. Kemudian kita masukkan 10 biji bawang putih. Kemudian kita masukkan 5 cili api. Okey. Buat kita nak pedas lebih lah. Kemudian kita masukkan 2 batang cili merah. Kemudian kita masukkan gula. Kita masukkan 1 sudu gula. Kemudian kita masukkan 50 gram lime juice. Okey. Masukkan. Okey. Okey. Then kita buat apa? Kita masuk 3 sudu fish sauce. Okey. Fish sauce. Sudu. Okey. Kemudian kita masukkan 600 gram, 100 gram air. Okey. Imbang siap-siap tau. Okey, 100 gram stock. Okey, sila. Okey, then. Okey, masukkan chicken stock. 1 sudu chicken stock. Okey, chicken stock. Okey, chicken stock. Kemudian, okey, kita tutup. Okey, kita tutup. Mixing bowl kita. Kemudian, kita akan kisar selama 5 saat. Jom kita tengok. Macam mana kat dalam tu. Then. Kita kisar dengan dia. Kita kisar macam ni sekejap. Kita akan transfer bancuhan cili semua tadi ke dalam mangkuk lain ya. Sekarang kita nak kukus ikan, jadi kita punya varoma punya ni lah, minyak ni varoma. Ini kita letakkan dekat tray yang kecil tu. Alhamdulillah tak boleh dia punya apa-apa. Ini kita letak serai dekat dia punya dalam ya, serai. Kita kukus, okay, kita kukus ikan ni. Okey, sekarang kita masukkan 200 gram air ya. Bismillah. Okey, kita nak kukus ikan, okey dah. Kemudian, next kita akan letak varoma into position. Okey, sebelum kita letak varoma ni, kita tutup dulu. Tapi dia punya, dia penutup tu. Kemudian kita baru makan selama 2 minit. Kita masukkan balik ikan tu. Sekali lagi risau tu sudah masuk dalam ikan tu, okay? Selama 2 minit. Okay. Nanti kita panjangkan bila baru makan lagi. Bye.